Selamat petang, salam sejahtera dan salam menjulang pendidikan negeri Sarawak kepada yang berusaha Puan Pengetua SMK Taman Tunku Puan Tang Cik Man, yang berusaha penolong kanan pentadbiran dan akademik Puan Anita Nak William Canggan, yang berusaha penolong kanan hal ehwal murid Encik Wee Cheng Tiam, yang berusaha penolong kanan co-curriculum Encik Noli Syam bin Ghazali, guru-guru penolong kanan, rakan-rakan guru, ibu bapa, tuan-tuan dan puan-puan serta murid yang dikasihi sekalian. Pada petang yang mulia ini, kita bakal menyaksikan sebuah majlis yang pertama kalinya diadakan secara langsung di saluran YouTube untuk menyampaikan anugerah sahsiah murid SMK Taman Tunku 2021. Anda akan bersama dengan saya, Cikgu Adeline Matthew, yang juga merupakan Ahli Jawatan Kuasa Pengiktirafan Permata Tunku SMK Taman Tunku. Sebelum memulakan majlis, saya ingin menjemput Encik Abdul Basir bin Abdullah untuk memanjat doa memohon keberkatan agar majlis dapat berlangsung dengan jayanya. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalati wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Karim, Ya Wadud, kami memanjatkan kesyukuran kepadamu kerana dengan keizinanmu kami dapat mengadakan dan menjayakan Majlis Anugerah Kemenjadian Sahsiah Murid tahun 2021 Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Tunku pada kali ini secara atas talian. Ya Allah, Ya Ganiyu, Ya Hamid, kami memohon kepadamu agar segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini akan mendapat keredaan dan keberkatanmu. Di saat ini juga kami mengharapkan ihsanmu agar engkau teruskan kecemerlangan yang sudah kami capai sama ada dalam bidang akademik maupun co-curriculum. Seterusnya, engkau anugerahkanlah kami kecemerlangan demi kecemerlangan dalam pelbagai bidang pada masa-masa akan datang. Ya Allah, Ya Arhamar Rahimin, engkau jadikanlah pelajar yang menerima anugerah pada hari ini sebagai pelajar yang bersyukur di atas pengiktirafan ini. Engkau jadikanlah mereka pelajar yang sentiasa berusaha dengan gigih untuk meningkatkan lagi potensi dan prestasi mereka dalam bidang akademik maupun keterampilan kepribadian yang luhur. Kami juga memohon kepadamu agar majlis anugerah ini akan menjadi sumber inspirasi kepada pelajar lain untuk mereka bersama-sama berusaha dengan gigih dalam bidang akademik, co-curriculum dan dalam aspek pembinaan sahsiah diri yang cemerlang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Encik Abdul Basir atas doa itu tadi. Tuan-tuan dan puan-puan, majlis diteruskan lagi dengan ucapan daripada Puan Pengetua Puan Tang Cheng Man, Pengetua SMK Taman Tunku. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Selamat petang dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada yang berusaha pengerusi majlis anugerah kemenjadian sahsiah murid ini, iaitu penolong kanan hal ehwal murid Cikgu Wee Cheng Tiam, barisan pemimpin sekolah,
para ibu bapa yang dihormati, para murid, pemenang anugerah, guru-guru yang saya hormati sekalian. Pada petang ini, kita berasa sangat bangga, ya, ada anugerah ini kepada 222 murid kita yang menunjukkan sahsiah yang baik. Kita berharap dari tahun ke tahun, dari bulan ke bulan, penerima ini, ya, murid-murid yang mendapat anugerah akan meningkat. Sebab dia macam ni, tuan-tuan dan puan-puan, ibu bapa. Majlis anugerah ini hasil daripada program permata tungku sekolah. Program permata tungku sekolah, biarkan saya beri sedikit penerangan untuk refresh tuan-tuan dan puan-puan tentang program ini. Program ini adalah program merit demerit sekolah. Yang istimewa, ciri istimewa program ini lain daripada yang lain, ialah program ini ada dua aspek. Pertama sekali, kalau murid itu bagus, kita berikan anugerah seperti hari ini. Kedua, kalau mereka bermasalah, ya, maka merit sudah meningkat, maka kita ada sesi pemulihan dengan anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan. Sesi pemulihan itu, kalau mula-mula sedikit markah demerit, dia akan ditangani oleh guru tingkatan. Kalau masih belum lagi ada kemajuan dalam sahsiah murid itu, masih meningkat demerit, maka kaunselor akan ambil alih kerja ini, beri nasihat. Kalau masih lagi tiada perkembangan, maka kita akan mula denda, ya, dengan kerja amal. Tapi jangan risau, tuan-tuan dan puan-puan. Kerja amal ini sebenarnya adalah untuk membentuk murid. Semasa murid membuat kerja amal, memang cikgu saya ada di situ untuk memberi nasihat kepada murid, memberikan dia contoh-contoh untuk menjadi lebih baik, kebaikan untuk ada sahsiah yang baik. Langkah yang terakhir, yang tak banyak kes, ialah kita akan minta ibu bapa berjumpa dengan guru-guru disiplin sekolah kita yang berpengalaman. Tujuan dia, ya, adalah supaya ibu bapa dengan pihak sekolah ada kerjasama yang erat untuk menangani masalah anak murid ini. Saya sangat mementingkan sahsiah murid yang baik. Sebabnya, semua orang boleh ada sijil SPM. Banyak orang ada, keputusan yang baik pun banyak orang. Jadi apabila anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan, pergi ke interview, apa yang membezakan anak-anak, tuan-tuan dan puan-puan daripada calon temuduga yang lain? Antaranya ialah sahsiah murid. Macam mana, ya, orang tahu dalam masa yang singkat sahsiah murid anak kamu bagus? Okey. Now, tuan-tuan dan puan-puan, sekarang kita tengah membangunkan satu imej sekolah yang baik, ya, di mana kita mencerminkan anak murid kita dalam satu aspek imej awam yang bagus. Ya, pada pendapat saya, kita ada kejayaan di situ. Kita mahu nanti orang awam, bila kita sebut saja SMK Taman Tungku, orang akan kata, oh, ini murid yang dari sekolah yang bagus, tak ada masalah disiplin punya. Murid-muridnya sopan santun, rajin, bertanggungjawab, hormat menghormati orang dan sebagainya.
Kita mahu satu image yang macam ini dan program inilah yang akan membangunkan image tersebut. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya harap tuan-tuan dan puan-puan akan beri sokongan kepada program ini, ya, yang membangunkan sasiah murid. Antara sasiah yang baik yang kita pentingkan, ya, ialah contohnya bertanggungjawab, ya, berbudi bahasa, ya, suka tolong menolong, amanah, jujur, murah hati, ya, tuan-tuan dan puan-puan, ini akan membezakan anak-anak murid kita. Kita bersama dengan anak-anak tuan-tuan dan puan-puan paling lama, ya, 5 tahun dan 6 tahun kalau mereka dari kelas peralihan. Selepas itu, kita berharap anak-anak tuan-tuan dan puan-puan, ya, akan berjaya dalam hidup, membawa sasiah yang baik, ya, dan tuan-tuan dan puan-puan yang akan banyak tahun lagi dengan mereka akan rasa senang hatilah tuan-tuan dan puan-puan. Saya sendiri juga seorang ibu, kita faham-fahamlah, ya, betapa pentingnya sasiah anak kita yang bagus itu. Nah, untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan juga, kita ada dalam jawatan kuasa program Permata Tungku ini, saya selalu ada mesyuarat berkala dengan ahli-ahli jawatan kuasa itu. Pengerusi dia memang PKM, ya, tetapi saya selalu ada di mesyuarat. Sebab di dalam mesyuarat itu, kita ada banyaknya kajian impak dari setiap jawatan kuasa. Daripada situ, saya tahu apa masalah yang kita hadapi. Apakah perlakuan murid kita contohnya lah, ha? Apa perlakuan murid yang selalu menyebabkan markah demerit dikutip. Dari situ kita atur program intervensi. Jadi kita ada satu sasaran, ya. Ada satu pengetahuan yang tepat daripada data. Kita tidak agak, kita tidak rasa kerana pengetua banyak jumpa murid yang macam ni. Tapi tak tahu pula yang cikgu lain menjumpai apa. Ya. Jadi daripada kajian impak kita, iaitu daripada markah yang dikunci masuk oleh cikgu, maka kita ada satu kajian impak yang bermakna. Dan dari situ kita tahu mana titik sakit kita. Kita tahu di mana kekuatan kita. Jadi kita aturlah program-program intervensi ke arah itu. Now saya ucapkan tahniah kepada jawatan kuasa, ya, Permata Tungku ini di bawah kepimpinan Cikgu Wee Cheng Tiam, penolong kanan hal ehwal murid kita, atas penganjuran majlis ini untuk kali pertama tahun ini. Tahun-tahun lepas kita ada majlis ini, ya, tetapi ia ada di peringkat sekolah, tidak dalam YouTube. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya juga ucapkan tahniah kepada 222 murid kita yang menang anugerah bintang itu. Kita kesemuanya buat sekarang ada 7 bintang. Hari sampai hari ini murid kita cuma paling tinggi dapat mengutip 6 bintang. Dan tak banyak, tak ramai murid, ya, memanglah, ya, kena berusaha. Kumpulan markah merit adalah bermula dari tingkatan 1. Jadi program ini dia membentuk murid. Dia tidak menghukum murid, tidak blacklist murid. Kita bagi peluang untuk murid jadi bagus, ya, daripada langkah-langkah pemulihan kita. Jadi hari ini ada satu anugerah yang sangat istimewa, iaitu peningkatan anugerah bagi murid yang peningkatan markah merit yang terbanyak. Maknanya mungkin dulu dia kurang bagus, ya. Sekarang ada banyak peningkatan dalam markah merit. Maknanya
murid ini sudah banyak berusaha. Dan saya sangat kagum, ya, hari ini semua penerima anugerah ada gambarnya ditayangkan. Dan bagi saya ini satu usaha yang sangat baik. Dan kita buat ini disebabkan kita nampak, ya, kepentingan setiap murid ini dihargai. Tuan-tuan dan puan-puan, sekolah ini mempunyai 1,057 orang murid. Kalau 222 murid mendapat anugerah, maknanya lebih kurang 20% murid kita sangat bagus. Ini adalah satu tanda yang sangat baik. Ya, jadi tuan-tuan dan puan-puan, tolonglah nasihatkan anak-anak murid, anak-anak tuan-tuan dan puan-puan, pastikan mereka selalu bersiasiah baik. Ya, program ini diperkenalkan dalam tahun 2018, sudah 3 tahun. Kita sudah nampak hasilnya, hasil yang baik. Tuan-tuan dan puan-puan, we want to make a positive difference to your children. Thank you very much. Terima kasih Puan Pengetua atas ucapan itu tadi. Sebelum kita meneruskan acara, izinkan saya memperkenalkan sedikit tentang program Permata Tungku Sekolah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, program Permata Tungku merupakan satu instrumen merit dan demerit yang digunapakai di SMK Taman Tungku untuk mengawal disiplin murid. Dalam program Permata Tungku ini, setiap salah laku yang dilakukan oleh murid akan dikenakan mata demerit. Manakala setiap amalan positif yang ditunjukkan oleh murid pula akan diberikan mata ganjaran merit. Program Permata Tungku juga bertujuan untuk memberi ganjaran kepada murid yang melakukan amalan-amalan baik dan membudayakan tata susila yang positif dalam kehidupan seharian mereka di sekolah maupun di luar sekolah. Antara salah laku yang diberi mata demerit ialah kesalahan seperti tidak membawa buku teks ke sekolah, tidak menyiapkan tugasan yang diamanahkan oleh guru dan tidak datang ke sekolah tepat pada masanya. Manakala murid yang berpakaian kemas, aktif dalam PDPC, selalu membantu guru, menyumbang banyak khidmat bakti kepada sekolah, akan diberi mata merit. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, meneruskan kelangsungan majlis. Dengan ini kita mulakan dengan tayangan bagi penerima anugerah bintang 1 hingga bintang 4. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan, penerima bintang 4 telah mengumpul mata merit sekurang-kurangnya 1,000 mata merit untuk beliau layak menerima sijil sahsiah cemerlang. Penerima anugerah bintang 3 pula telah mengumpul mata merit sebanyak 800 mata, turut akan menerima sijil sahsiah cemerlang. Dan bagi anugerah bintang 2, iaitu pengumpulan mata merit sebanyak 600 mata, dan bintang 1 dengan mata merit sebanyak 400 mata, akan menerima sijil sahsiah baik. Jadi saksi kita sama-sama saksikan senarai penerima-penerima bintang 1 hingga bintang 4. Thank you.
tahniah diucapkan kepada penerima 1 bintang hingga 4 bintang. Kita teruskan acara dengan anugerah 5 bintang. Tuan-tuan dan puan-puan, anugerah 5 bintang diberi kepada murid yang telah mengumpul sekurang-kurangnya 1,200 mata merit dan mereka layak untuk dianugerahkan sijil sahsiah gemilang. Antara penerima 5 bintang ialah Adik Pan Xiaomei dari kelas tingkatan 2A, mata merit sebanyak 1,300. Adik Adeline Olivia Anak Martin dari kelas 3E, mata merit sebanyak 1,355. Adik Kenny Langat Anak Ginam dari kelas 3E, mengumpul mata merit sebanyak 1,210. Adik Murina E. Francis dari kelas 3E telah mengumpul mata merit sebanyak 1,255. Adik Alvin Arthur Robert dari kelas 3F telah mengumpul mata merit sebanyak 1,235. Adik Ferdinand Baigo Anak Berasap dari kelas 4K1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,555. Adik Irovina Anak Suga dari kelas 4K1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,325. Adik Winnie Lisa Wee Chin Fong dari kelas 4K1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,835. Adik Darren Anyi Tommy daripada kelas 4K1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,585. Adik Anita Lau Yin Yin dari kelas 4 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,850. Adik Felix Ellington Anak Menderik dari kelas 4 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,920. Adik Gilbert Gilry Anak Remong daripada kelas 4 STEM 1 mengumpul mata merit sebanyak 1,925. Adik Romel Anak Interni Rudi dari kelas 4 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,780. Adik Sylvia Amanda Anak Stanley dari kelas 4 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,220. Adik Justin Chang Wei Hong dari kelas 4 STEM 2 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,435. Adik Neftali Moses Anak Doni dari kelas 4 STEM 2 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,555. Adik Shirley Luin Anak Unal dari kelas 4 STEM 2 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,450. Adik Levini Meniti Anak Justin Ladi dari kelas 4 STEM 2 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,205 mata. Adik Rochelle Karen Anak Apau dari kelas 5K1 mengumpul mata merit sebanyak 1,305 mata. Adik Roy Fredeli Anak Ajun dari kelas 5K1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,565. Adik Silin Eng Shu Ching dari kelas 5 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,215, manakala Debbie Nelin binti Anakin dari kelas 5 STEM 1 mengumpul merit sebanyak 1,435. Natasha Sinawat dari kelas 5 STEM 1 pula mengumpul mata merit sebanyak 1,460 dan Galaxy Serena binti William telah mengumpul mata merit 1,235. Galaxy adalah murid daripada kelas 5 STEM 2. Dan dua penerima terakhir bintang 5 ialah Jivia Elvira Eng dari kelas 5 STEM 2 yang telah mengumpul mata merit sebanyak 1,565. Dan terakhir sekali adalah Larry Noel Anak Matthew Mumin dari kelas 5 STEM 2 telah mengumpul mata merit sebanyak 1,750. Seterusnya, kita akan menyaksikan penerima anugerah bintang 6. Untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dalam program Pemata Tuku ini, pencapaian bintang tertinggi ialah bintang 7. Di mana di sini murid akan mengumpul sekurang-kurangnya 3,000 mata merit dan layak untuk dianugerahkan sijil sahsiah terpuji. Setakat Jun 2021,
murid SMK Taman Tungku telah mencapai bintang 6. Jadi murid-murid ini telah memperoleh sekurang-kurangnya 2,000 mata merit dan murid-murid penerima ini akan menerima sijil Sahsiah Gemilang. Kita saksikan para penerima bagi anugerah 6 bintang. Alis Davi Fatariani Andrew dari kelas 5 STEM 1. Alisda telah mengumpul mata merit sebanyak 2,145 mata. Daryli dari kelas 5 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 2,080 mata. Now Aimi dari kelas 5 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 2,225 mata. Maya Hanadian dari kelas 5 STEM 1 mengumpul mata merit sebanyak 2,335 mata. Nur Fatihah binti Ahmad dari kelas 5 STEM 1 mengumpul mata merit sebanyak 2,050 mata. Samson Paren Malang dari kelas 5 STEM 1 mengumpul mata merit sebanyak 2,330 mata. Shanas Menti anak pendi dari kelas 5 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 2,185 mata. Vandalisa Leung Joseph dari kelas 5 STEM 1 telah mengumpul mata merit sebanyak 2,095 mata. Darian Reeves Emas anak Leonard Pakin dari kelas 5 STEM 2 telah mengumpul mata merit sebanyak 2,060 mata. Florina Pipa Francis dari kelas 5 STEM 2 mengakhiri penerima anugerah 6 bintang pada hari ini dengan mencapai mata merit sebanyak 2,185 mata. Acara seterusnya ialah penyampaian anugerah mata merit tertinggi bagi setiap tingkatan untuk bulan Mei. Bagi kategori ini, ya, seorang murid perempuan dan seorang murid lelaki bagi setiap tingkatan yang mencapai mata merit tertinggi untuk bulan Mei telah dipilih untuk menerima anugerah ini. Bagi tingkatan 2, Pan Xiao Mei mencapai mata merit tertinggi tingkatan sebanyak 1,300 mata. Dan untuk pelajar lelaki tingkatan 2 pula, Andy Ryan Leong Jia Jun dari kelas 2A mencapai mata merit sebanyak 1,090 mata. Bagi kategori tingkatan 3, pencapaian mata merit tertinggi ialah Avril Aren Ibau dari kelas 3F 1,365 mata. Manakala bagi murid lelaki pula ialah Alvin Arthur Robert dari kelas 3F sebanyak 1,235 mata. Pencapaian tertinggi bagi tingkatan 4 ialah Lai Cheng Tang dari kelas 4 STEM 1. Mata merit yang diperoleh ialah 2,620. Dan bagi kategori perempuan pula, Michelle Felix Petrus 4 STEM 1, 2,260. Wong Ansi telah dipilih dari 5 STEM 1 bagi kategori perempuan. Beliau telah mencapai mata merit sebanyak 3,925, melayakkan beliau untuk mendapat mata merit tertinggi tingkatan 5 bagi kategori perempuan. Dan akhir sekali ialah Manuel Jeremy anak ngasu dari kelas 5 STEM 1. Manuel merupakan pelajar yang lelaki yang telah mengumpul mata merit tertinggi bagi tingkatan 5 iaitu sebanyak 2,875. Dan acara kemuncak pada petang ini ialah anugerah peningkatan mata merit setiap tingkatan.
Anugerah ini diberi kepada murid yang telah menunjukkan peningkatan mata merit yang ketara bagi bulan April hingga Mei. Penerimanya ialah Jeffrey Bunsu anak Joseph dari kelas 2A. Bila kita lihat bulan April, Jeffrey telah mencapai mata merit sebanyak 195 mata. Pada bulan Mei, Jeffrey telah mendapat telah meningkatkan mata merit ke 285 dan di sini telah berlaku peningkatan sebanyak 90 mata dari bulan April hingga Mei. Monica Ika Misa dari kelas 3G telah mencapai mata merit pada bulan April sebanyak 830, pada bulan Mei 930. Di sini menunjukkan bahawa Monica telah berjaya meningkatkan sebanyak 100 mata. Evanson Wong Zin Guang dari kelas 4K5. Pada bulan April, Evanson telah mendapat 850 mata. Pada bulan Mei, dia mengumpul sebanyak 970 mata. Di sini, peningkatan sebanyak 120 telah dilakukan oleh Evanson. Dan peningkatan tertinggi bagi tingkatan 5 pula ialah adik Wong Si. Wong Si telah mengumpul mata merit sebanyak 3,780 pada bulan April. Bulan Mei, beliau mengumpul lagi 3,925. Di sini berlaku peningkatan sebanyak 145 mata. Dengan berakhirnya penganugerah peningkatan mata merit itu tadi, maka berakhirlah sudah Majlis Anugerah Sahsiah Murid tahun 2021. Majlis sekali lagi ingin menzahirkan ucapan tahniah kepada penerima-penerima anugerah. Pesanan semua warga pendidik SMK Taman Tunku, teruskanlah usaha untuk mendapatkan anugerah sahsiah terpuji, iaitu anugerah bintang 7 yang merupakan anugerah tertinggi dalam program Permata Tunku. Majlis turut berterima kasih kepada ibu bapa yang sudi meluangkan masa bersama kami sepanjang majlis berlangsung. Sebelum kita menamatkan majlis, saya ingin menyampaikan serangkap pantun. Bunga dedap di atas para, anak dusun pasang pelita. Kalau silap tutur bicara, jari disusun, maaf dipinta. Dengan ini berakhirlah Majlis Anugerah Sahsiah Murid 2021. Bersama-samalah kita teruskan usaha membina sahsiah anak-anak kita. Akhir kata dari saya, jaga diri, jaga SOP, jaga komuniti. Sampai kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.